Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Sesungguhnya segala bentuk kepujian kemuliaan mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Oleh itu selayaknya bagi seorang hamba untuk sentiasa hanya memuji Allah untuk sentiasa hanya meminta pertolongan dari Allah untuk sentiasa meminta ampun serta bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina serta kita sentiasa berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari keburukan amalan kita dan kejahatan hawa nafsu kita Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man فَلَا fala hadiyalah. Kerana barang siapa yang telah Allah berikan taufik hidayah, tidak ada siapa yang mampu untuk menyesatkannya. Begitu juga siapa yang telah Allah sesatkan, maka tiada siapa yang mampu untuk memberinya taufik hidayah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya taqwa Dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Wa qal ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa وَبَتَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهِ أَلَّذِي تَسَأَلُوا نَبِهِ وَالْأَرْحَامِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا Wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada pencipta kalian, yang mana dia telah menciptakan kalian dari jiwa yang satu, dan dari jiwa tersebut diciptakan pasangannya, dan dari keduanya dikembang biarkan lelaki dan wanita yang ramai. Oleh itu bertakwalah kepada Allah yang mana kepada Allah kita selalu meminta dan bertakwalah kepada Allah dalam menjalankan silaturahim kerana sesungguhnya Allah Maha mengawasi. Wa qala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yut'illah wa rasuluhu faqad faza fawzan 'azima. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar. Nescaya Allah akan memperelokkan segala urusan dan mengampunkan dosa. Oleh itu, barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul, sesungguhnya dia telah menang dengan kemenangan yang besar. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ketahuilah sebaik-baik perkataan adalah perkataan Allah Subhanahu wa ta'ala yaitu Al-Quran dan sebaik-baik petunjuk dalam agama ini adalah petunjuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa syarrul umur muhdatsatuha Fa innakum la muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar dan ketahui juga bahawa seburuk-buruk perkara dalam agama adalah perkara yang diada-adakan. Dan setiap perkara yang diada-adakan adalah perkara bid'ah. <coughs> dan setiap bid'ah dapat menjurumus seseorang kepada kesesatan. Dan setiap kesesatan tempatnya tidak lain tidak bukan di neraka Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bin'imatihi tatimus salihat. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi hari ini kita dapat lagi meneruskan pengajian hadis berdasarkan kitab Al Arba'in An Nawawi karya Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An Nawawi rahimahullah. Setelah lama kita bercuti minggu lepas kita tak ada kelas. Kemudian diikuti lagi ketiadaan ustazuna al-fadil Abdul Muin hafizahullah selama seminggu tidak dapat buat kelas alhamdulillah dengan izin Allah kita dapat hari ini pagi ini untuk meneruskan pengajian ataupun talabul ilm kita pada hari ini berdasarkan hadis dalam kitab arba'in nawawi Walillahilham, kita dah masuk hadis yang kedua Setelah kita selesai hadis yang pertama berkaitan dengan niat, kemudian kita masuk hadis yang kedua yang dipanggil oleh para ulama sebagai hadis jibril dan kita telah selesai terkait dengan rukun Islam dan insya Allah hari ini kita akan selesai terkait dengan rukun iman dua minggu lepas kita dah belajar tentang qadar tentang maratibul qadar tingkat dalam memahami apa itu qadar insyaallah sebelum kita mulakan pengajian kita pada hari ini terkait dengan aqsamul qadar macam-macamnya qadar kita ulang kaji sedikit sebanyak pembelajaran kita dua minggu lepas. Setelah kita fahami bahawa Uh, isu ataupun bab qadar ni merupakan salah satu bab yang terpenting dalam agama kita Islam. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala memasukkan bab qadar dalam enam usul rukun keimanan. Oleh itu sewajibnya ataupun selayaknya bagi setiap muslim Setiap orang yang mengaku beriman kepada Allah dan Rasul untuk betul-betul memahami apa yang Allah ingin kita faham tentang qada dan qadar. Dan apabila suatu ilmu didirikan ataupun terasas daripada al-Quran dan Sunnah maka ia adalah ilmu yang jelas, mudah untuk difahami oleh setiap usia. Baik yang tidak ada asas agama ataupun kita gelar sebagai awam, orang awam ataupun talibul ilm. Apa-apa ilmu yang kita belajar, ia terasas daripada Allah dan Rasul SAW, maka ia sangat mudah untuk difahami dan untuk diamalkan serta akan membuahkan keimanan, ketakwaan. Tidak ada keraguan di sebaliknya. Oleh itu, apabila uh, Allah memasukkan keimanan al-qadar khairihi wa syarrihi dalam rukun iman maka kita betul-betul kena faham tidak ada lagi keraguan ataupun kemuskilan tentang qadar dan cara untuk kita memahami qadar berdasarkan nas yang sahih telah diperincikan oleh para ulama' dan dibuat dalam satu kaedah ataupun dipanggil sebagai maratibul qadar tingkatan qadar yang ini telah kita bahas dua minggu lepas okey martabul martabatul ula tingkatan yang pertama dalam kita nak memahami qadar adalah al ilmu ilmu ataupun kita terjemahkan secara bahasa pengetahuan pengetahuan tentang apa iaitu al imanu bi anna alimun bi kulli shay'in jumlatan wa tafsilah. yang pertama kita beriman, kita yakin, kita percaya bahawa Allah Subhanahu wa taala alimun bi kulli syai'. Maha mengetahui bagi setiap sesuatu perkara. Jumlatan wa tafsilan. Secara umum maupun secara khusus, secara detail. Allah Subhanahu wa taala tahu segala setiap sesuatu. Azalan wa abadan. Yang mana sejak azali Allah telah ketahui, abadan selama-lamanya sehingga kiamat Allah pun telah ketahui. Berada di ilmu Allah. Sawa'un kana dhalika mimma yata'allaku bi af'alihi aw af'ali 'ibadihi fa ilmuhu muhitun bima kana wama sayakunu wama lam yakun law kana kaifa dan ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala meliputi setiap sesuatu bima kana apa-apa yang telah terjadi Allah ketahui wama sayakunu dan apa yang bakal terjadi pun Allah telah ketahui wama lam yakun law kana kaifa yakun dan perkara yang tidak berlaku dengan izin Allah Jikalau ia berlaku dan bagaimana ia berlaku pun Allah ketahui. Dan telah kita bawakan dalil setiap yang kita sebutkan tentang ta'arif. Dalilnya dalam surah al hasyr ayat 22 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Huwallazi la ilaha illahu 'alimul ghaibi wasyahadah." Dialah Allah Tuhan yang berhak disembah, yang mana tidak ada ilah melainkan Dia. Alimul Raib wasyahada, Maha mengetahui benda yang gaib dan benda yang nyata, yang jelas, yang boleh dilampak. Salah. <tuh> Itu martabah yang pertama. Jadi. Martabat yang pertama, kita beriman bahawa Allah SWT telah ketahui setiap sesuatu. Yang telah terjadi, yang sedang terjadi, yang bakal terjadi, yang tidak terjadi. Jikalau ia terjadi, bagaimana ia terjadi pun Allah SWT telah ketahui. Kemudian martabat yang seterusnya adalah Al-Kitabah. Penulisan. Iaitu, Al-Imanu bi-annallaha kataba ma sabaka bihi ilmuhu min maqadir al-khalaiq ila yawm al-qiyamah fi lawh al-mahfuz. Yaitu kita beriman, kita percaya dan yakin bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menulis apa-apa yang Allah ketahui berdasarkan ilmunya yang akan terjadi min maqadir al-khalaiq dari takdir-takdir yang bakal terjadi dari khalaiq hamba-hamba ataupun penciptaannya ila yaumil qiyamah sehingga hari kiamat fi lauhil mahfuz dan catatan ini tersimpan di lauhil mahfuz lembah al mahfuz yang terjaga dalilnya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah al hajj ayat 70 alam ta'lam ta anna Allah ya'lamu ma fis sama' wal ardi inna dhalika fi kitab inna dhalika ala allahi yasir wajh dalalah dia apa inna dhalika fi kitab sesungguhnya setiap yang Allah ketahui baik di langit maupun di bumi berada di mana fi kitab di buku iaitu di lauhil mahfuz dan ini juga berdasarkan hadis sahih yang mana Allah subhanahu wa taala sebelum menciptakan 50,000 tahun sebelum menciptakan langit dan bumi, ciptaan pertama Allah merupakan kalam. Kemudian Allah memerintahkan kalam untuk tulis. Kemudian kalam bertanya kepada Allah, apa yang perlu aku tulis? Tulislah segala setiap sesuatu sehingga hari kiamat. Jadi setelah Allah ketahui segala setiap sesuatu, dari ilmu Allah tu Allah perintahkan kalam untuk tulis. Di kitab yang terletaknya di lauhil mahfud. Kemudian martabat yang ketiga al martabus al martabatus salisa al masyiah kehendak Allah iaitu al imanu bi masyiatillah an nafizah wa qudratihi al syamilah kita beriman yakin percaya bahawa kehendak Allah yang kukuh jika Allah kehendak, maka ia terjadi. Jika Allah tidak kehendak, tidak mungkin ia bakal terjadi. Dan waqudratihi asyamilah. Dan kekuatan kemampuan Allah yang sempurna. Ada dua poin dalam masyiah ni. Kehendak Allah yang kukuh, kehendak Allah yang kuat dan kemampuan Allah yang sempurna. Apa perbezaan dia? Jadi setiap perkara yang Allah ingin ia berlaku pasti ia akan berlaku insya-Allah kana jika Allah kehendak maka ia akan berlaku wa illam yasha lam yakun jika Allah tidak kehendak ia tidak akan bakal terjadi akan tetapi jika Allah tidak kehendak ia ter tidak terjadi adakah menunjukkan Allah tidak mampu tidak kudrah Allah adalah kudrah syamilah kemampuan yang sempurna Allah mampu nak buat tapi Allah cuma tidak kehendak maka ia tidak terjadi. Okey, nanti insya-Allah kita akan masuk al-iradah ar-rabbaniyah, al kehendak Allah. Okey, sebagai pembuka apa pengenalan secara secara umum. Ada orang bertanya, adakah kehendak Allah yang baik-baik saja? Jadi para ulama menegaskan ataupun menerangkan bahawa kehendak Allah terbagi menjadi dua. Iradatullah tanqasimu ila qismain Kehendak Allah terbagi menjadi dua. Kita tak perlu tulis buat apa nanti kita akan tulis dekat smartboard. Yang pertama, <tuh> iradatu syar'iyyah. Kehendak Allah yang baik. Syar'iyyah berdasarkan daripada perkataan syarak. Apa yang Allah syariatkan, apa yang Allah perintahkan. Allah perintahkan kita untuk beriman. Jika kita beriman, itu kehendak Allah. Okey? Itu khusus. Yang secara umumnya, iradatu al-kauniyah. Kehendak Allah dalam percintaan secara umum. Okey? Dia macam satu iradat kauniyah ni, dia satu bulatan yang besar. Lepas tu dalam bulatan besar tu ada bulatan kecil, iradatu syariah. Allah yang kehendak terjadinya misalnya kesyirikan di atas muka bumi ini tapi Allah tidak suka. Tapi ia terjadi atas kehendak Allah. Boleh faham eh? Allah kehendak kita untuk beriman. Apabila kita beriman, maka itulah kehendak Allah asy-syariah. Okay, nanti kita bahas insya-Allah, باذن okay, الله. martabah Yang yang ketiga adalah masyiatullah. Okay, jadi apa-apa yang Allah tidak kehendak, ia tidak mungkin akan terjadi. Dan ia tidak terjadi bukan sebab Allah tidak mampu. Akan tetapi sebab Allah tidak mahu. Sebab tu kita kena bezakan antara masyiatullah dengan kudratullah. Okay, dalil dia, antaranya surah At-Takwir ayat 29 Allah Subhanahu taala berfirman wa ma tasyauna illa an Allah rabbul alamin tidaklah kalian kehendak iaitu Allah berkata kepada makhluk melainkan kehendak kalian berada di bawah an yasha Allah kehendak Allah kerana ia kerana Allah Subhanahu taala adalah rabbul alamin pencipta sekalian alam Okey. Martabat yang seterusnya al-martabatul rabi'ah iaitu al-khalqu, penciptaan. Ini adalah martabat yang terakhir. Iaitu al-imanu bi anna bi an bi anna jami' al-kainat makhluqatun lillah bi zawatiha wa sifatiha wa harakatiha wa bi anna kullu man siwallahi makhluqun mujadun min al-adam ka ba'da an lam yakun kita beriman kita yakin bahawa setiap makhluk selain Allah adalah milik Allah bidhawatiha zatnya adalah milik Allah wasifatihha sifatnya adalah milik Allah waharakatihha dan setiap gerak gerinya adalah milik Allah semuanya adalah makhluk Allah Walaupun kita yang lakukan dengan kehendak kita dengan apa pilihan kita akan tetapi apabila ia terjadi ia adalah makhluk Allah. Sebab itu Allah Subhanahu taala berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 62, Allahu khaliqu kulli syait. Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta setiap segala sesuatu. Semua Allah cipta. Semua yang selain Allah adalah makhluk. Tidak ada istilah kita adalah sepihan cahaya Allah, kita adalah sepihan nur dan lain sebagainya, dakwaan-dakwaan yang batil. Kita adalah makhluk Allah, iaitu kita diciptakan Allah. Kita bukan sepihan dari Allah. Begitu juga perbuatan kita yang kita lakukan atas kehendak kita pun adalah makhluk Allah, bukan adalah makhluk kita. Bukan penciptaan kita semata itu yang kita kena fahami. Jadi maratib al-qadar secara ringkas yang pertama adalah ilmu. Kita beriman bahawa Allah ketahui setiap sesuatu yang sudah terjadi, yang sedang terjadi, yang bakal terjadi, yang tidak terjadi jikalau ia terjadi bagaimana ia terjadi pun Allah tahu. Kemudian al-kitabah. Allah perintahkan Qalam untuk tulis setiap apa yang Allah ketahui sehingga hari kiamat. Yang ketiga, Al-Masyi'ah. Kehendak Allah. Setelah Allah ketahui ia akan terjadi, kemudian Allah tuliskan di lauhil mahfuz, ia pun terjadi berdasarkan kehendak Allah. Insya'akana wa illam yasha'lam yakun. Jika Allah kehendak, maka terjadilah. Dan jika belum Allah kehendak, maka tidak mungkin ia akan terjadi. Dan ia tidak terjadi bukan Allah tidak mampu tetapi Allah tidak mahu. Yang terakhir, setelah itu barulah terjadinya penciptaan Al-Khalqu. Jadi insyaAllah hari ini kita akan masuk kepada Aqsa Mutakdir. Ada apa, -apa pertanyaan tentang Maratibul Qadar? Tak ada ya, insyaAllah. Ini kita masuk Okey, Aksamul Qadar. Asamul Qadari. Aksam merupakan jamak daripada hismun. Iaitu Macam-macam Ataupun Berbagai Berbagai kadar Jadi kadar bukan satu je Dia ada berbagai Mara tipe kadar Yang kita belajar tadi Bahawa kita murajaah Tingkatan-tingkatan Al-Qadar Ini adalah Ni aksam kan? Dia ada lima aksam. Satu, dua, tiga, empat, lima. Marah tiba kadar, dia ada dekat hisum yang pertama. Okay. Ilmu Allah, kitabatullah, masyiatullah dan khalq, ia berada di tingkatan pertama. Nah, kita akan masuk ni. Okay. <tuh> At-taqdir Al-am Takdir Am Umum Dia yang paling besar Lepas tu baru ada pecahan dia Okay Jadi ini yang Ibu dia Takdir am yang pertama adalah takdir yang tidak akan berubah. Tidak bakalan berubah. Dan takdir inilah yang kita belajar terkait dengan maratibul qadar. Ilmu Allah. Kemudian Allah tulis segala ilmu Allah dalam kitab yang tersimpan di lauhil mahfuz. Kemudian masyiatullah dan khalq ini adalah tahapan yang pertama takdir am ia tidak ada perubahan okey takdir am apa itu iaitu takdiru Allah li jami'il kainat segala takdir Allah bagi setiap sesuatu penciptaan kainat Boleh faham tak eh? Jadi takdir yang berada di Lauhil Mahfuz, takdir yang diperintahkan oleh Allah untuk kalam tulis, ia adalah yang pertama ini, takdirul am. Semua yang Allah dah perintahkan kalam untuk tulis, penciptaan langit dan bumi, ciptaan Adam sehingga hari kiamat, kita masuk syurga ataupun orang kafir masuk neraka tu adalah berada di takdirul am. Tidak ada perubahan sedikit pun. Kerana ilmu Allah adalah sempurna. Okay. Takdirul 'am adalah takdir Allah bagi setiap penciptaan bermakna, iaitu dengan makna 'ilmullahu biha. 'ilmullahi biha. Ilmu Allah tentang setiap al-kainat. Setiap sesuatu yang dicipta. Kitabatuhu laha. Penulisan Allah tentangnya. Laha kembali kepada kainat. Masyiatuhu. kehendak Allah dan khalquhulaha. Ia kembali kepada maratib boleh tak Ha ah. Betul. Betul. Ah, uh, itu takdirul am. Kan isu dia, sebenarnya isu dia terdapat hadis yang sahih. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam cakap apa barang siapa yang nak ilmu apa umurnya dipanjangkan rezekinya diluaskan maka sambunglah salatul rahim maka lah buat sekian-sekian ah -sekian. ha, itu jadi isu dia jadi timbul persoalan jika Allah dah tetapkan benda tu tak akan berubah kenapa nabi cakap bila kita buat sesuatu kita akan dipanjangkan umur ha, isu dia dekat situ Ah ha, jadi kita nak apa jawab benda ni kita kena jawab dengan aqsamul qadar pecahan-pecahan qadar. Pertama sekali kita kena faham bahawa takdir yang pertama, takdir am, semua yang Allah dah perintah kalam untuk tulis sehingga hari kiamat, dia tak akan berubah. pandangan pertama ni, kismu yang pertama ni seakan-akan bercanggah dengan hadis yang sahih itu, betul tak? kita kena ada kismu sani, salis, robek dan khamis. cuma kita kena faham dulu. Yang pertama, takdir yang pertama, Kesmu yang pertama adalah takdir am iaitu ilmu Allah tentang setiap sesuatu yang akan terjadi kemudian Allah perintahkan kalam untuk tulis di lauhil Mahfuz ia terletak di dalam Mahfuz kemudian ia terjadi pun berdasarkan kehendak Allah kemudian terjadilah penciptaan tersebut Okey Ah yang yang pertama dia tak akan berubah Okay, boleh uh, dalil dia surah Al-Hajj ayat 70. Surah Al-Hajj ayat 70. Dalil yang sama juga tentang maratib. Allah SWT berfirman, Alam ta'alam anna Allah ya'lamu ya wa fis samai wal ard, inna dhalika fi kitab. Inna dhalika ala Allah yasir. Wajuh dalalah dia Inna dhalika fi kitab. Inna dhalika fi kitab. Semua yang kainat, penciptaan, semua dah tertulis dekat kitab di lawa ilmahfud. Ia tidak ada perubahan pun. Kemudian hadis pun sama juga yang kita dah bahas hadis tentang kalam riwayat muslim 2653 2653 2653 riwayat muslim tentang Allah Subhanahu taala sebelum Allah menciptakan langit dan bumi 50 ribu tahun sebelum Allah ciptakan langit dan bumi, Allah perintahkan kalam untuk tulis setiap sesuatu. Okay, jelas kan yang pertama? Jadi yang pertama, al taqdirul Am, iaitu ilmu Allah tentang setiap perkara Al-Kainat. Makhluk-makhluk yang akan terjadi. Dan ia telah tertulis di lauhil mahfuz. Dan ia terjadi pun berdasarkan masyiatullah kehendak Allah. Kemudian khalkullah. Itu yang pertama. Dan yang pertama ni, takdir am tidak ada perubahan. Tidak boleh berubah. Yang kedua. At-taqdir al al-bashari. takdir bashari bashari daripada perkataan bashar iaitu manusia takdir bagi setiap manusia at-taqdir al-bashari ataupun takdir bagi setiap manusia apa itu at-taqdir allazi akhadha Allahu fihi mithaqa ala jamiil bashar takdir ini terjadi ketika mana Allah takdir yang mana Allah Subhanahu wa taala mengambil akhdza fihi iaitu ha ni kembali kepada takdir Allah mengambil apa padanya pada takdir tersebut nisaq perjanjian. Takdir Bashari ini Allah mengambil perjanjian ala jamiil bashar bagi setiap manusia. Jadi setiap manusia sebelum dia diciptakan Allah dah ambil perjanjian. Apa perjanjian Allah dengan kita sebelum kita diciptakan, kita ditiupkan roh dalam rahim ibu kita bi annahu rabbahum bahawa sesungguhnya Allah hu ni kembali kepada Allah sesungguhnya Allah adalah rabbahum pencipta pemilik pengurus al bashar manusia wa ashhadahum ala anfusihim Bizalikah. Kemudian setelah Allah ambil perjanjian ni, Allah perintah kita untuk bersaksi bahawa Allah adalah pencipta, pengurus dan pemilik kita. Dan kita berkata, "Bala. Ya ya Allah, kami mengaku dan kami bersaksi bahawa engkau adalah pencipta." Tuhan Okay. Ni terjadi bila terjadi sebelum hamba itu ditiupkan ke rahim ibunya. Dan pada ketika itu juga wallazi qadarallah qadirallah fihi ahlu sa'ada wa ahlu ahla sa'ada wa ahla syaqawa dan pada ketika Allah mengambil perjanjian antara kita dan persaksian pada ketika itulah Allah menentukan bahawa kita ni tergolong orang yang sa'adah bahagia ataupun syakawah menderita Ini terjadi untuk apa? Untuk cacatan para malaikat. Okey, ia tertulis di cacatan para malaikat. Boleh ke ia berubah? Boleh ia berubah. Kalau yang takdir am tadi, malaikat tak tahu. Itu cacatan di sisi Allah di Lauhil Mahfuz. Okey. Ketika mana Allah nak nak tiupkan, Allah perintahkan malaikat untuk tiupkan roh kita di rahim, Allah ambil persaksian kepada kita dan Allah cakap kepada malaikat, fulan ni termasuk ahli sa'adah dan fulan ni termasuk al syaqawah. Ia tercatat di suhufnya malaikat. Jadi sebatas malaikat tahu bahawa orang ni akan menderita, orang ni akan bahagia. Tapi terjadi atau tak terjadi, malaikat belum tahu. Cuma di catatan dia, benda itu tertulis sebegitu. Boleh faham? Betul. Syaitan malaikat ada syaitan dia. Mm -mm. Dalil dia surah Al-A'raf ayat 172. Surah Al-A'raf ayat 172. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum و اشهدهم على انفسهم الست بربكم قالوا بلى شهدنا ان تقول يوم القيامه اننا كنا عن هذا غافلين jadi kita ingatlah ketika mana Allah mengambil bagi setiap anak adam di belakang zuhurihim di belakang pundak mereka dan Allah meminta persaksian kehadap mereka alastu birabbikum adakah aku ini pencipta kalian maka kita kata apa qalu bala kita kata ya ya allah dan ayat ini diterjemahkan ditafsirkan dalam hadis riwayat abu daud 4081 ya syurga dan neraka masih bahagia mana di alam syurga syakawah di ahli neraka ya itu sebatas ilmu Pengatuan bagi malaikat ketika itu. Jikalau ia bertaubat, ia berubah, maka akan akan berubah di suhuf malaikat. Takkan tetapi di takdir al-am telah tertulis bahawa ketika mana dia dah Allah dah tentukan dia sebagai alu Akan tetapi dia bertaubat, akhirnya dia masuk alu sa'adah. Itu tertulis. Dah tertulis di takdir al-am. Maka tidak ada perubahan. Ia ada perubahan di cacatannya para malaikat. Sebab malaikat dia akan buat kerja kat sini, betul tak? Bagi dia rezeki, jaga dia dan lain sebagainya, betul? Tak tahu. Itu hanya di sisi Allah. Lahul Mahfuz. Ya, betul. Ya, betul. Apa yang dikabarkan? Okay, kita cuba buka. Sekejap, eh. 4081. Okey. Masing-masing buka apps hadis tu. Masih ada lagi yang PM saya dia belum faham bagaimana nak cari hadis. Okey, kat bawah ni ada home. Lepas tu tengah-tengah ada -tengah ada search kita tekan search. Tekan search. Jap. Lambat. Okey. Lepas tu kita masukkan kat cari ni, nombor hadis dia. Tadi 4081 kan? 4081. Lepas tu hadis riwayat Abu Daud. Kita tekan dekat cari di Sunan Abu Daud. Lepas tu kita tekan. Okay hadis diriwayatkan dari Okay, first sekali kalau kita misalnya selain daripada Bukhari dan Muslim kitab selain daripada Bukhari dan Muslim ia kemungkinan ada hadis yang daif. Okey. Jadi bagaimana kita nak tahu hadis itu daif ataupun sahih? Dekat atas ni ada tulis. Kita boleh tekan. Sahih. Jadi kat sini ada derajat sahih oleh Syekh Nasruddin Al-Albani. Cuba tengok misalnya hadis Abu Daud yang tidak sahih. Eh. Ada juga hadis yang Abu Daud tidak sahih. Ah, misalnya kata ni Hasan. Dia bawah derajat daripada sahih. Ada juga yang daif. Jadi kalau misalnya kita dapatlah hadis. Dan kita nak tahu adakah hadis ni sahih. Kita boleh pakai apps ni. Hmm, ke, boleh. Ke, mis, boleh search misalnya. Eh. Saya ambil perkataan Khalaqa Adam Copy Lepas tu kita masuk kat cari ni Lepas tu kita search Nah Dia ada keluar semua ni Bahasa Melayu saya belum cuba lagi ah, Dia susah sikit lah. Kalau bahasa Melayu susah sikit. Kalau kita dapat Matan Hadis lebih bagus beribadah pada hadis tadi 4081 kan okey kita baca terjemah terus dari muslim bin yasar al-juhani bahawa umar bin khattab pernah ditanya tentang ayat wa id dan ingatlah ketika mana tuhanmu mengeluarkan keturunan anak-anak adam dari sulbi mereka al-a'raf tadi 72 172 Lalu Omar berkata, aku juga pernah mendengar Rasulullah SAW ditanya tentang ayat itu. Lalu baginda menjawab, sesungguhnya Allah menciptakan Adam. Lalu Allah mengusap punggungnya, iaitu belakang badannya, dengan tangan kanannya, iaitu tangan kanan Allah, sehingga keluarlah keturunan Adam dari punggungnya. Kemudian Allah berfirman, aku menciptakan mereka untuk masuk syurga dan mereka akan beramal dengan amalan-amalan penduduk syurga. Sebab Allah dah tentukan mana ahli syurga dan mana alun neraka. Tetapi Allah bagi tahu alun syurga tu tanda-tanda dia kat bumi ni apa? Beramal dengan amalan alun syurga. Ha, jadi tak ada istilah orang bila dia bermaksiat kepada Allah, dia dah cakap Allah dah beritahu, Allah dah tentukan aku untuk masuk neraka tak. Itu kehendak dia untuk bermaksiat. Tapi kalau dia ubah bertaubat untuk beramal soleh, maka dia akan masuk syurga Allah. Ha, Ha, jadi sebenarnya Allah dah tentukan dia untuk masuk alu syurga. Okay? Akan tetapi segala kemaksiatan yang dia buat tu, akhirnya dia bertaubat dan dia melakukan amal yang dia bagi anjing minum tu betul-betul ikhlas kerana Allah, maka sebabkan amal tu Allah masukkan dia dalam syurga. Cik boleh faham konsep dia? Mm -mm. Seorang lelaki bertanya, Wahai Rasulullah. Okay, kemudian Allah kembali mengusap punggung Adam sehingga keluarlah keturunan Adam dari punggungnya. Setelah itu Allah berfirman, Aku menciptakan mereka untuk masuk neraka dan mereka akan beramal dengan amalan-amalan penduduk neraka. Jadi ahli neraka pun Allah dah tentukan siapa dan mereka tandanya di atas muka bumi ni apa? Mereka sentiasa bermaksiat kufur. Sebab tu apabila kita dah masuk di padah mahsyar ataupun kita dah bukan kita lah orang-orang yang masuk neraka tu dia tidak ada salahkan Allah dia salahkan diri dia sendiri Allah dah beritahu penduduk syurga syarat dia apa melakukan amalan syurga dan setiap amalan kita adalah ikhtiar kita kehendak kita apabila kita ingin masuk syurga maka kita kena lakukan amalan masuk syurga apabila kita tak nak masuk syurga kita abah kita engkar maka kita tak perlulah beramal dengan alur syurga dan benda tu Allah dah tahu. Itu ilmu Allah. Kemudian seorang lelaki bertanya, Wahai Rasulullah, lalu untuk apa kita, untuk apa gunanya beramal? Rasulullah SAW bersabda, Sesungguhnya jika Allah menciptakan seorang hamba untuk masuk ke dalam syurga, maka ia akan menjadikan beramal dengan amalan penduduk syurga. Sehingga ia mati dengan amalan penduduk syurga, lalu Allah memasukkannya ke dalam syurga. Dan jika Allah menciptakan seorang hamba untuk masuk ke dalam neraka, maka ia akan menjadikan amalannya dengan amalan penduduk neraka sehingga ia mati dengan amalan penduduk neraka, lalu Allah memasukkan ke neraka. Jadi sangat jelas dan sangat mudah untuk difahami, tidak ada iskal. Okey, boleh faham? Kita balik kepada perbahasan tentang qadar. Okey, jadi yang kedua adalah takdir basyari. Takdir mana ketika mana Allah nak memerintahkan malaikat untuk tiupkan roh kita ke rahim ibu kita, maka Allah telah ambil persaksian, pengakuan bahawa Allah adalah Tuhan. Kita dah mengaku. Kemudian ketika itu juga Allah dah tetapkan bahawa fulan ini adalah ahlu sa'adah iaitu ahlu syurga dan fulan ini adalah syakawah, ahlu neraka. Itu di sisi malaikat kemesalnya okay, macam malaikat dia terima bahawa perempuan pelacur tu misalnya ahli syakawah kan akan tetapi akhirnya perempuan tu bertaubat dia menjadi ahli saadah maka malaikat akan ada perubahan di suhu malaikat tetapi benda itu perubahan tu semua telah dicatat di takdir al-am okey okey yang ketiga at-takdir al-umri takdir umuri. Umuri ni daripada perkataan umur. Ini lebih khusus lagi. Ini daripada umum, khusus, khusus dan paling khusus. Jadi adalah Allah mengambil persaksian dan Allah tentukan bahawa dia adalah alus sa'adah ataupun alus syakawah. Yang ini adalah takdir yang lebih khusus lagi. Iaitu takdir kulli ma yajri ala al-abdi fi hayatihi ila nihayati ajalihi takdir di takdir umuri di sisi para malaikat ini adalah takdir semua yang akan berlaku yang akan berjalan yajri ini berjalan alal ke atas seorang hamba fi hayatihi dalam kehidupannya daripada dia dilahirkan empat bulan di dalam perut Allah tiupkan Allah perintahkan malaikat untuk tiup roh sehingga nihayati ajalihi sehingga wafatnya dia malaikat dah ada cacatan tersebut okey wa kitabatu syaqawatihi au saadatihi dan penulisan dia adalah tergolong orang yang syakawah. menderita au saadah orang yang berbahagia itu dah ada di cacatan malaikat yang Allah perintahkan untuk tiup roh. Dan hadis ni kita akan bahas. Hadis yang keempat. Hadis Sadiqul Masduq. Hadisnya, hadis riwayat Bukhari, nombor 3208. Kita bacalah sekejap. 3208. Hadis yang keempat dalam Arba'in an-Nawawi buku malaikat itu ada juga ah ha, itu lebih khusus lagi ah ha, itu lebih khusus lagi ini dia bawah daripada takdir basyari tadi. Pertama sekali sebelum Allah dah cipta Allah ambil kita perjanjian, kemudian Allah dah tentukan dia ni masuk neraka, masuk syurga tu je. Lepas tu ada lagi sebelum Allah perintahkan dimasukkan dalam rahim ibunya 4 tahun, eh 4 tahun 4 bulan. Maka Allah perintahkan untuk malaikat tulis ajalnya, rezekinya dia tergolong daripada orang yang bahagia ataupun orang yang menderita. Itu khusus lagi daripada tu. Batu tu harian dia pun ada lagi khusus lagi cacatan para malaikat. Okey. Setiap tu ada dalilnya. Okey, hadis Bukhari 3208 hadis Sadiqul Masduq kita pergi dekat Selama itu pula kemudian Allah mengirim malaikat yang diperintahkan untuk menulis empat ketetapan dan dikatakan kepadanya tulislah amalannya Rezekinya, ajalnya, dan sensara dan bahagianya. Kemudian ditiupkan roh. Itu takdir apa? Itu adalah takdir umuri. Takdir umur kita. Pertama sekali, ditulis tentang amalannya. Kemudian rezekinya. Ajal. Kemudian poin terakhir. Dia sensara ataupun bahagia di dunia. Itu dah ada di suhuf malaikat. Tapi boleh ke ia berubah? Boleh. Berubah dengan apa? Dengan doa. Misalnya rezeki dia tertulis ketika ditiupkan roh ni bahawa rezeki dia misalnya satu juta. Sepanjang hidup dia misalnya rezeki dia satu juta. Tetapi selama hidup dia, dia sambung silaturahim. Dia buat banyak kebaikan. Akhirnya Allah bagi dia rezeki lebih. Akhirnya -akhir akan ada perubahan di suhu malaikat. Allah perintahkan malaikat untuk bagi rezeki dia dua juta pula. Okey. Akan tetapi semua ini telah tercatat dan tertulis di takdir am tidak ada perubahan. Faham? Jadi sebab itu takdir qadar ni adalah sirullah, rahsia Allah. Malaikat pun tak tahu. Malaikat tahu apabila setelah diberitahu. Boleh boleh. betul tapi ketika malaikat menerima satu juta betul haa nah, sebab tu adalah hadis nabi perintah sambunglah silaturahim maka akan diper, diluaskan rezeki dipanjangkan umur okey boleh faham eh alhamdulillah okey seterusnya takdir as-sanawi Takdir sanawi dari perkataan sana. Tahunan. Tahunan. Atau, ataupun tahunan. Tahunan ke tahunan? Tahunan kan? Pertahun. Jadi di sisi malaikat pun akan menerima takdir yang dia akan buat benda amal ni selama setahun. Maka tahun depan akan diberi lagi baru. Bila? Bila benda tu di, di renew, di malam Lailatul Qadar. Okey, takdir sanawi adalah takdir kulli ma yahdusu fi sana. Sanati. Takdir sanawi adalah takdir setiap apa yang akan terjadi selama setahun. Di sisi para malaikat. Apa yang akan terjadi? Apa amalan apa kerja yang malaikat kena buat selama setahun berdasarkan yang dia dapatkan? Min mautin kematian Wahayatin kehidupan wa izzin kemuliaan wa dhullin, kehinaan. Jadi dia dapat catatan dari Allah dari daripada Lahu Mahfuz, okay, fulan pada tahun ini akan dimuliakan jadi PM. Semua adalah ketetapan Allah. Fulan akan kalah dan lain sebagainya. Wariskin. rezeki, mapar, hujan. Sehingga dikatakan dalam kitab para ulama' ...Hattal al-Hujaj. Sehingga orang-orang yang akan mengerjakan haji. Yukal dikatakan, Yahudju fulan wa fulan bulan ni akan menunaikan haji pada tahun ni bulan tu pun akan menunaikan haji pada tahun ini itu ada di suhuf malaikat boleh ke ia berubah boleh ia berubah dengan apa dengan doa ah qadar dia akan dapat buku baru Berdasarkan dalil surah al qadar dan surah ad-dukhan surah ad-dukhan ayat 4 Hmm? Jodoh masuk dekat takdir. Kalau jodoh tu masuk dekat takdir. basharid umuri tadi. Dia akan bahagia ataupun dia akan sengsara itu secara umum lah. Masuk jodoh, rezeki dan sebagainya. Semua dah tertulis. Mungkin mungkin dalam catatan malaikat, Fulan akan bernikah dengan Fulan lah. Tapi kalau dia berdoa, dia dapat jodoh yang lebih baik, boleh berubah. Boleh faham? Sebab tu takdir boleh diubah dengan doa. Takdir apa? Takdir yang ada di sisi malaikat, bukan takdir am. Ke surah Ad-Dukhan ayat 4. Betul. 2 3 4 5. Ah. Ha. Yang pertama tu dah tak boleh berubah. Setiap perubahan yang terjadi di antara 2 sampai ke 5 ia dah tertulis dekat satu. Surah Ad-Dukhan ayat 4 fiha yufraku kulli kullu amrin hakim. Pada ketika malam itu akan di yufrak akan di dipisahkan ataupun diberikan kepada malaikat kerja-kerja mereka yang akan melakukan selama setahun. Begitu juga dalam surah Al-Qadar. Tanazzalul malaikatu waruh fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajar. Allah menerangkan tentang apa yang akan terjadi di malam al Qadar. Iaitu akan turunnya para malaikat dan juga... Uh, Jibril... Untuk apa? Min kulli amrin. Untuk dapat... Perintah yang baru. Renew dia punya. Tentang takdir... Yang akan berlaku setahun tersebut. Jadi boleh faham kan? Eh? Allah Jelas kan? Eh? Yang terakhir... Lebih khusus lagi... Jadi... Tentang basyari. Kemudian... Umuri. Satu umur manusia tersebut. Kemudian sanawi pada setahun. Yang ini lebih khusus takdir yaumi. Takdiru yaumi. Takdir daripada perkataan yaum harian. Hari-hari. Berdasarkan firman Allah kullu yawmin huwa fi sya'an surah Ar-Rahman. Ayat 29 surah Ar-Rahman ayat 29. Okay, kesimpulannya, jadi takdir yang pertama iaitu takdir am, iaitu segala takdir yang telah Allah ketahui dan Allah perintahkan Qalam untuk tulis dan ia berlaku berdasarkan kehendak Allah. Kemudian berlakulah penciptaan itu adalah takdirul am dan ia tidak ada perubahan dan ini adalah takdir yang kita bahas tentang qadar khairihi wa syarrihi yang ini adalah sirrullah rahsia Allah hanya Allah yang sahaja ketahui kemudian uh, setelahnya adanya takdir bashari iaitu berdasarkan uh, ayat Quran Allah mengambil perjanjian persaksian bagi setiap manusia bahawa Allah adalah penciptanya dan ketika itu juga Allah dah tentukan bahawa fulan ahlus saadah ataupun fulan ahlus syakawah secara umum. Kemudian datang lagi secara khusus takdir umuri. Allah perintahkan malaikat untuk tulis ajal, rezeki, amal, adakah ia termasuk orang yang derita ataupun bahagia di muka bumi ini ketika mana malaikat nak tiupkan roh di perut ibunya. Janin dah ada tapi roh belum ada. Itu ketika empat bulan setelah itu. Kita akan bahas insya Allah hadis Sadiqul Masduq, hadis yang keempat. Kemudian datang lagi yang lebih khusus, takdir sanawi. Jadi dalam masa setahun tu malaikat akan dapat amanah untuk lakukan. Turunkan hujan pada hari sekian dan sekian. Berikan rezeki pada fulan dan fulan, ambillah nyawa fulan, tiuplah roh fulan dan sebagainya selama setahun dan benda ini akan malaikat dapat ilmu tentang takdir hanya sekadar setahun sahaja. Tahun depan dia tak tahu. Tahun depan dia tahu macam mana? Ketika malam Lailatul Qadar. Kemudian datang lagi takdir yang lebih khusus iaitu takdir al-yaumi. Berdasarkan firman Allah, "Kullayawmin huwa fi sya'an." Setiap hari Allah akan berada dalam kesibukan Allah muliakan fulan, Allah hinakan fulan, Allah tarik nyawa fulan, Allah bagi kehidupan, bagi rezeki dan lain sebagainya setiap hari. Boleh. Daripada yang dua sampai ke lima, boleh berubah. Berubah dengan apa? Berdasarkan nas juga. Berdasarkan dengan doa. Rezeki bagaimana nak ditambahkan? Silaturahim, sambung silaturahim. Nyawa bagaimana nak... Misalnya, dekat cacatan malaikat fulan akan hidup selama 62 tahun. Tiba dia menuntut ilmu, dia tahu bahawa kalau aku sambung silaturahim maka nyawa aku akan dipanjangkan. Dia sambung silaturahim. Sambung silaturahim ni bukan kita dah baik, lepas tu kita pergi rumah dia tak. Orang tu putuskan hubungan dengan kita, adik-beradik, saudara mara, putuskan kita berbaik dengan dia. Itu baru sambung silaturahim. Bukan kita dah baik, baru kita nak pergi, itu pun dapat pahala tapi tak dapat kelebihan yang Nabi sar apa Nabi bagi tahu. Jadi apabila dia dah buat amal tersebut, maka akan ada perubahan dekat suhuf malaikat. Allah akan tambahkan nyawa dia hingga 70 ataupun 80 wallahu alam. Begitu. Dan semua proses ini dah tertulis dekat takdir am, tidak ada perubahan boleh faham insya-Allah dan semua telah Allah terangkan dalam surah Ar-Ra'du ayat 39 Allah Subhanahu wa taala berfirman yamhul Hu Ma yashau wa yuthbit wa indahu Ummul kitab Allah akan padam apa yang dia kehendak dan Allah akan tetapkan. Ini berada di takdir yang daripada dua sampai ke lima. Allah boleh padam dan Allah boleh tetapkan. Tak berubah. Akan tetapi, wa'indahu umul kitab. Ini takdir yang pertama. Dan bagi Allah, umul kitab ia tidak ada perubahan. Jelas insyaAllah. Wallahu ta'ala alam. Ada apa pertanyaan? jadi okay, sekarang jadi dah tak ada lagi uh, muskil ataupun tak faham macam mana umur apa silaturrahim boleh panjangkan umur kalau benda tu dah tertulis jadi kita kena faham tentang aksamul qadar <tuh> Hmm. betul betul sebab tu ah ha, sebab tu dalam bab qada ni first sekali perkara yang kita kena faham betul-betul yakin iman ni adalah ilmu Allah dan benda ilmu Allah ni kita tak boleh kiaskan dengan ilmu kita yang sangat terbatas kita besok tak tahu bukan besok lagi berapa minit pun kita tak tahu apa nak terjadi Betul tak Besok kita sihat ke, kita sakit ke, besok kita boleh bangun ke, kita boleh pergi mana, pergi situ, kita tak tahu. Tapi ilmu Allah, Allah dah tahu. Makana ma yakunu wa ma sayakunu wa ma lam yakun kaifa yakun, Allah tahu. Apa yang telah terjadi, Allah tahu. Apa yang sedang terjadi, apa lagi Allah tahu. Yang bakal terjadi pun Allah tahu. Yang tidak terjadi, jikalau ia terjadi, bagaimana ia terjadi pun Allah tahu. Apabila kita dah faham benda ni, dah tak ada problem dah. Bab yang bawah-bawah lagi. Sebab tu, ilmu ni bila kita ikat dengan dalil Al-Quran, dengan hadis yang sahih, dia tak ada pening. Dia jelas. Dia kena dengan fitrah kita. Ha, tak adalah kita nak berguna akal kita tak ada. Tak perlu pun. Kita guna akal untuk memahami nas je. Tak perlu kita guna akal untuk merumuskan sesuatu perkara tentang kehidupan yang telah Allah tetapkan. Ha, itu jadi penyelewengan. InsyaAllah, minggu depan kita akan masuk bab ihsan. Akan tetapi, sebelum kita masuk bab ihsan, kita akan bahas tentang iradatullah, kehendak Allah. Adakah kehendak Allah yang baik sahaja ataupun yang jahat? Kalau semua, bagaimana kita nak uh, pecahkan kehendak Allah ni? Seakan kalau kita cakap Allah nak kehendak benda yang buruk, ia ya, tak mungkin. Tapi sebenarnya itulah yang Allah kehendak. Boleh faham? Ha, tapi mungkin tak faham sangat. Nanti insya-Allah minggu depan kita akan bahas secara detail. Itu, Apa itu? perkataan itu betul. Yang buruk datang daripada saya atas kehendak Allah. Dia macam ni konsep dia Okey, dia dalam bab khusus. Kita menisbahkan keburukan kepada Allah. Kehendak dan izin sama. Biiznillah dengan insya Allah pun satu perkataan yang sama. Bila Allah izinkan, maknanya Allah nak. Bila Allah tak izinkan, Allah tak kehendak. Ia satu perkataan yang sama. Izin, iradah, Allah mahu. Masyiah, Allah kehendak itu dalam satu lingkaran yang sama. Jadi, uh, misalnya macam ni. Setiap pun sekali dalam kita nak memahami, kita nak nisbahkan keburukan kepada Allah, kita kena faham dulu bahawa Allah Maha Hakimun. Maha bijaksana. Setiap perbuatan Allah tu ada hikmah pasti. Pasti setiap sesuatu yang Allah tentukan, Allah takdirkan pasti ada hikmah. Hikmah tu mungkin kita tahu dan mungkin kita tak tahu dengan keterbatasan akal kita. Okey. Kemudian bila kita dah faham betul-betul setiap amalan setiap perbuatan Allah akan ada hikmah, jikalau kita nak fahami step yang seterusnya. Kenapa Allah takdirkan berlaku keburukan? Allah tak suka kesyirikan, kenapa ada syirik? Allah laknat iblis, kenapa Allah cintu iblis? Kan? Sebab tu para ulama mengatakan setiap perbuatan Allah pasti ada hikmah. Dan hikmah yang Allah tetapkan walaupun secara zahir kita lihat buruk akan tetapi kebaikan di sebalik kejahatan tu melebihi kebaikan yang kita anggap ia tidak terjadi. Boleh faham? Misalnya Allah cipta iblis. Hikmah dia tu lebih baik, lebih bagus jika kalau kita fikir Allah tak cipta iblis. Lebih besar. Lebih baik dia punya kebaikan untuk kita daripada Allah tak cipta iblis. Sebab tu kadang kita tahu kadang kita tak tahu. Misalnya salah satu ada ada kadang ulama ciptakan hikmah khalq iblis. Hikmah-hikmah kenapa Allah ciptakan iblis? Sebab iblis adalah ibu kejahatan. Dengan iblislah adalah kemaksiatan syid dan sebagainya. <coughs> salah satunya kita akan kenal sifat Allah At-Tawwab. Betul tak? Allah Maha Penerima Taubat Itu satu je Banyak lagi Tapi saya bagi satu je Dengan ciptanya Iblis Kita tahu bahawa Allah Tuhan Rabbul Alamin Kita yang menciptakan kita Rupanya ada sifat Yang Maha Penerima Taubat Sejahat mana hamba dia Seburuk mana Dia melakukan syirik Dia bawa dosa se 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 Sebesar gunung pun Akhirnya apa Bila dia bertaubat Dia menyesal Dia nak kembali kepada Allah Allah terima Adakah manusia macam tu? manusia kadang kita cakap sikit je pakai mulut kita tak ada kita tak tampar ke tak tendang kita kadang hina dia lah benda tu akan lekat kat hati fikiran dia sampai kita mati betul tak walaupun kita dah minta maaf kita dah bagi hadiah kat dia kita dah apa tapi Allah tak bila kita bertaubat dengan Allah Allah semata-mata akan hapuskan semua dosa kita seakan kita seperti bayi yang dilahirkan ha, itu sifat tawab bagaimana kita nak tahu sifat tawab sebab ada iblis kalau tak ada iblis kita tahu tak Allah menyifat tawab tak tahu. Nah, itu salah satu hikmah. Maknanya hikmah tu lebih besar daripada penciptaan keburukan yang Allah cipta. Lagi satu, penciptaan keburukan di atas muka bumi ni tidak mungkin dia melebihi kebaikan secara mutlak. Tidak mungkin. Akan tetapi penciptaan Allah kebaikan dia akan melebihi keburukan secara mutlak. Misalnya, Allah cipta iblis jahat. Tak mungkin Allah cipta iblis semata-mata jahat je tak. Dengan cipta iblis tu kita boleh bertaubat kita boleh kenal Allah lebih dalam. Kita boleh menyesal. Kita boleh tahu ada syurga dan neraka. Kita tahu kebesaran Allah. Betul tak? Tapi Allah cipta malaikat yang baik ni. Baik je. Dia tak mungkin buat jahat. Faham konsep dia? Penciptaan Allah yang buruk tidak mungkin melebihi penciptaan Allah yang baik. Tak mungkin. Tapi penciptaan Allah yang baik ni. Dia semestinya akan melebihi penciptaan Allah yang buruk. Dia tak mungkin berkurang. Kemudian penciptaan Allah yang baik dia semestinya majoriti, lebih banyak daripada penciptaan Allah yang buruk. Contohnya apa? Manusia dekat luar hospital dengan dalam hospital siapa lagi ramai? Luar hospital. Jalan raya ni lebih lancar ke selalu lancar ke atau selalu accident? Selalu lancar. Tapi akan berlaku accident, tapi ada hikmah dia. Allah tentukan, Allah izinkan berlaku keburukan, tapi pasti ada hikmah di sebalik tu. Kan? tak hikmah untuk orang sekeliling ataupun hikmah untuk orang aksiden tu dia akan kembali kepada Allah dan lain sebagainya hikmah dia terlalu banyak ha. betul hikmah sebab tu cakap first kali kita kena yakin ha, ada, ada rezeki untuk orang towing dan sebagainya kan Pastu, ha, jadi sebab tu first kali kita kena yakin bahawa setiap yang Allah tetapkan walau baik semestinya ataupun jahat pasti ada hikmah dan hikmah tersebut melebihi daripada yang kita faham benda tu tak terjadi. Itu poin yang pertama. Yang kemudian yang kedua, hikmah tersebut mungkin kita tahu dan mungkin kita tidak tahu. Sebab tu penceritaan keburukan ni sebenarnya datang dari kita, akan ha, tetapi dari kehendak Allah. Okey, faham konsep dia? Ha, jadi kadang orang nak membersihkan Allah seperti puak Qadariyah ni akhirnya dia cakap penciptaan keburukan ni mutlak milik manusia dia penciptaan manusia Allah tak tahu setelah Allah hanya tahu setelah terjadi sebab apa niat dia baik nak sucikan Allah akan tetapi keburukan dia tu lebih lebih teruk lagi lebih dahsyat apa dia menafikan ilmu Allah takkah Allah Rabbul Alamin tak tahu akan terjadi jadi ahlus sunnah wal jamaah sangat indah dalam pemahaman bab qadar kita yang kehendak kita lakukan keburukan atas kehendak kita memang akan tetapi ia ya, berdasarkan hendak Allah. Okey. Bila orang tu dia asyik buat maksiat akhirnya dia nak hujah dengan takdir, itu dah termasuk dalam orang ahli syakawah. Betul tak? Allah dah mesti dah bagi tahu dah. Allah cipta penduduk neraka dan Allah cipta penduduk syurga. Tanda penduduk syurga dia akan melakukan amalan syurga. Menuntut ilmu, sedekah, puasa, solat, menghormati orang tua, menghormati suami dan sebagainya. Tapi bila orang tu tak nak buat benda ni, dia nak buat maka Allah sebenarnya dia Allah dah ciptakan dia untuk neraka. Okey. Dan atas kehendak dia sendiri. Wallahu taala alam. Kehendak dengan izin Uh, tapi kalau dalam perbahasan qadar ni a uh, izin dia tak ada sebut. Dia ada sebut iradah dengan masyiah. Iradah tu kemahuan, masyiah tu kehendak. Dan dua benda ni adalah satu satu lingkaran yang sama. Insya-Allah minggu depan dengan izin Allah kita akan uh, terangkan tentang kehendak Allah ni. Tapi sekarang sikit sebanyak dah, dah ada gambaran lah kan? Nanti uh, minggu depan kita akan lebih detail lagi bahawa kanda Allah ni terbagi menjadi dua. Insya-Allah. Jazakumullah khair. Jadi kita tutup. Hmm? Ah, jadi uh, ada pengumuman daripada Ustaz al Fadil Abdul Muin Hafizahullah. Insya-Allah kelas akan bermula pada hari Selasa malam bahasa Arab. Hari Isnin pun tidak ada kelas. Pagi dan malam tidak ada kelas. Ustaz ada urusan dakwah di Sabah. Jadi kita tutup majlis kita dengan doa kafarat masjid tasbih kafarah subhanakallahumma <Sessizuk> wa bihamdika syadu alla ilaha illa anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa